Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Syafal Bakrin Haji Suhaili. Saya Wazna Fakriana Osman. Berita-berita utama malam ini. Kenaikan dalam ekspor mendorong peningkatan imbangan perdagangan bagi bulan Oktober tahun ini. Persembahan orkestra kebangsaan meriahkan suasana malam ibu kota dan memperkukuh apresiasi terhadap seni tempatan. Imbangan perdagangan bagi bulan Oktober 2025 meningkat sebanyak 24.1% berbanding bulan Oktober 2024. Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik Kementerian Keuangan dan Ekonomi dalam siaran medianya menggariskan imbangan tersebut didorong oleh peningkatan ekspor sebanyak 8.3% kepada 1,147.5 juta dolar manakala nilai import mencatatkan penurunan sebanyak 3% kepada 600.2 juta dolar. Penyumbang utama kepada nilai ekspor adalah bahan api galian diikuti oleh bahan kimia dan jentera dan kelengkapan pengangkutan. Pasaran ekspor utama adalah Australia diikuti oleh Jepun dan Republik Rakyat China. Komoditi ekspor terbesar ke negara-negara tersebut adalah bahan api galian dan bahan kimia. Manakala bagi import pula, penyumbang utama adalah bahan api galian diikuti oleh jentera dan kelengkapan pengangkutan dan makanan. Sumbangan terbesar akan dagangan import adalah dari Malaysia diikuti oleh Kazakhstan dan Australia. Komoditi import utama daripada rakan dagangan adalah bahan api galian dan makanan. Secara keseluruhan, jumlah perdagangan bagi Oktober 2025 meningkat sebanyak 4.1% berbanding bulan Oktober 2024 import mengikut kategori penggunaan akhir digunakan untuk pemprosesan barangan perantaraan diikuti oleh barangan modal bagi operasi perniagaan dan barangan penggunaan bagi kegunaan isi rumah. Berbanding September 2025, jumlah perdagangan meningkat pada bulan Oktober 2025 didorong oleh peningkatan ekspor. Laporan perangkaan perdagangan barangan antarabangsa bagi bulan Oktober 2025 boleh didapati melalui laman sesawang JPES. Majlis Perundingan Kampung Junjungan pagi tadi menganjurkan tamu asalam as di tanah lapang Masjid Asalam as Kampung Junjungan. Tamu asalam as diserutai oleh 38 pengusaha tempatan ia menawarkan pelbagai jualan seperti makanan, minuman, sayur-sayuran dan buah-buahan. Di samping mempromosikan hasil produk kampung junjungan, aktiviti juga bertujuan menggalakkan orang ramai untuk membeli produk tempatan dan berbelanja di dalam negeri. Antara yang hadir, Yang Berhormat Awang Zainal bin Haji Muhammad Maidin, ahli Majlis Mesyuarat Negara. Dalam mengisi masa cuti persekolahan, Majlis Perundingan Kampung Merangking di Daerah Pelait hari ini mengadakan santai tamu. Aktiviti diadakan di depan Balai Ibadat Kampung Merangking. Hadir yang berhormat Awang Muhammad bin Abdullah alias Lim Sui An, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Antara pengisian program termasuk sukan serta jualan hasil kampung termasuk sayur-sayuran dan buah-buahan tempatan. Umat Islam sangat digalakkan membelanjakan harta dengan berhemah dan menjauhi pembaziran. Ikuti bahan beritanya selepas ini bersama dengan bahan berita lainnya. Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dengan kerjasama Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan semalam menganjurkan persembahan Orkestra Kebangsaan Negara Brunei Darussalam. Persembahan Orkestra Kebangsaan merupakan antara pengisian baharu yang diketengahkan dan julung kali diadakan sebagai sebahagian daripada acara Pesta Disember Brunei. Acara berlangsung di Jalan Mekata, Bandar Seri Begawan. Penganjurannya bertujuan untuk memeriahkan suasana negara melalui pengisian seni, budaya dan hiburan yang dapat dinikmati oleh semua lapisan masyarakat. 15 buah lagu dipersembahkan oleh lebih 80 pemain orkestra tempatan, penyanyi undangan dan persembahan tarian memeriahkan suasana. Acara memperkukuhkan apresiasi terhadap seni persembahan tempatan serta mempromosi pembangunan industri seni dan budaya negara. Agama Islam mengajar tentang kepentingan menanamkan sifat berhemah dalam membelanjakan harta serta menjauhi amalan pembaziran. Islam menganjurkan agar harta dibelanjakan berdasarkan keperluan sebenar dan bukan didorong oleh hawa nafsu semata-mata. Di samping itu, harta hendaklah dimanfaatkan untuk perkara-perkara yang membawa kebaikan. Demikian antara perkara yang disampaikan daripada tazkirah bertajuk Berhemah dalam membelanjakan harta pada acara malam munajat anjuran Kementerian Hal Ehwal Ugama khas untuk wanita yang bersiaran dari Masjid An-Naim Kampung Pancur Mengkubau. Acara munajat turut disertai oleh para musliman Masjid An-Naim Kampung Pancur Mengkubau dan dari beberapa buah masjid seluruh negara serta warga kerja wanita Kementerian Hal Ehwal Ugama dan individu secara maya. Juga menyertai isteri Menteri Hal Ehwal Ugama Majlis Penyerahan Sumbangan Kotak Kutip Dropbox kembali ke sekolah bagi musim persekolahan tahun 2026 untuk anak yatim kawasan 2 Rancangan Perumahan Negara Kampung Pancur Mukim Mentiri diadakan pagi tadi. Acara dihasran dapat dimanfaatkan untuk terus berusaha dalam meningkatkan bidang pembelajaran masing-masing demi masa hadapan dan juga bagi merealisasikan wawasan Brunei 2035 rakyat yang berpendidikan, berkemahiran tinggi dan berjaya. Majlis berlangsung di Mukim Mentiri. Pada majlis tersebut, 10 anak yatim menerima sumbangan. Aktiviti projek amal berkenaan diharap dapat membantu meringankan beban keluarga anak-anak yatim serta membantu pihak kerajaan dalam sama-sama memeduli mereka membuat persediaan bagi musim persekolahan tahun hadapan. Majlis dianjurkan oleh Majlis Perundingan Kampung Rancangan Perumahan Negara Kampung Pancur, Kawasan 2, Moki Mentiri. Muhammad. Bermula dari rumah pada tahun 2019, TMD Coffee mengutamakan penyajian kopi yang berkualiti dan mempunyai korektanya tersendiri. Nama Tempt Coffee berasal daripada aksesori kopi yang dikenali sebagai tamper iaitu alat yang digunakan untuk memadatkan serbuk kopi di dalam pota filter bagi menghasilkan espresso yang berkualiti. Ikuti laporannya bersama Rosimah Sulaiman. Memandangkan permintaan tinggi dalam kalangan penggemar kopi, awal Februari lalu Temp Coffee mengembangkan perniagaannya dengan beroperasi di Cucu Plaza Telanai. Selain menyajikan minuman kopi berkualiti dalam suasana yang santai dan modern, Tem Kopi juga berperanan sebagai ruang komuniti dengan penganjuran kelas dan bengkel seperti kemahiran barista, brewing dan seni latte, sekaligus menekankan kualiti, keselesaan pelanggan dan pengalaman kafe yang unik. Menurut pengasas Stem Coffee, Awang Muhammad Zul bin Haji Muhammad Sofyan, setiap KP mempunyai identiti dan keunikan tersendiri. So Stem Coffee not just Stem Coffee lah even other cafes we help to bring the coffee industry di Brunei naik lah namanya. So antara strategi yang kami utamakan is keunikan produk. Because like I said earlier, lain cafe provide lain services. So kami di sini kami fokus on produk yang berkualiti. Cem Kopi juga aktif menyertai pertandingan pembuatan kopi bukan sahaja sebagai platform menguji kualiti produk dan kemahiran barista, malah sebagai usaha meningkatkan kredibiliti jenama. Penglibatan belia dalam dunia perniagaan adalah sangat positif, khususnya terhadap perkembangan industri kopi di negara ini. Penyertaan aktif usahawan muda membawa nafas baharu dari segi idea, kreativiti dan inovasi sekaligus meningkatkan kualiti serta standard industri kopi tempatan. Laporan Rosima Sulaiman untuk Berita RTB. Kerja-kerja penyelidikan paip air di tadahan tangki Batu 15 esok 29 Disember bermula pukul 9 pagi hingga 12 tengah hari. Bekalan air ke beberapa kawasan termasuk Kampung Kapok, Pekan Muara, Pelabuhan Muara, Perindustrian Serasa dan Tapak Perindustrian Pulau Muara Besar berkemungkinan terjejas atau mengalami tekanan air rendah. Kerja-kerja penyelidikan paip air di tadahan tangki meragang juga akan dijalankan esok pada waktu yang sama. Bekalan air ke beberapa kawasan berkemungkinan terjejas atau mengalami tekanan air rendah. Antaranya Jalan Wasai Limuru dan Jalan Kemangsi, Perumahan Negara Meragang serta sebahagian jalan kapok kanan dan kiri. Bagi permohonan bekalan air tangki hubungi talian Darussalam 123. Kerja-kerja penyucian tangki nombor 2 di loji rawatan air Bukit Baron peringkat 4 dan 5 akan dilaksanakan pada hari Selasa 30 Disember. Menurut Jabatan Kerja Raya Kementerian Pembangunan, beberapa kawasan akan terlibat. Kerja penyucian akan bermula pukul 9 malam hingga kerja selesai. Bagi permohonan bekalan air tangki, hubungi talian Darussalam 123.